Right. So today is for BJT DC analysis. Okay. This is DC load line. Hari tu kita dah tengok kan for this DC load line and operating point. We have kita pergi sini sekejap. Okay, this one. Okay, this is a symbol for BJT. It has PNP and NPN. What is the pin yang ada for the BJT? Apa? It has 3, common emitter, common base and common collector. Okay, first thing kita tengok common emitter. Okay, what are the 3 pins yang ada? Kaki dia. Base yang mana? Which one? Okay, base. First thing nak tahu tengok ni kan. Okay, so emitter. Okay, so for katakanlah for common emitter, this is input at base. So opposite of that is output. So yang tengah-tengah adalah emitter. So sebab tu common emitter. Emitter is in between input and output. And in other way, emitter also connected to the ground. Okay, for PNP pun sama. Okay, for common emitter, dia ada AV ke dia ada AI? AV high ke low? AV high, AI? AI pun high. Dia ada both. Okay, dia ada both. V out over V in. So AP pun AP equals to AV darab AI. Okay, yang ni I out over I in. Okay, that is why common emitter is the most general one, yang paling biasa orang guna. Okay, next one is common base. Okay, which one is the input? Ataupun which one emitter? Emitter mana? Okay, emitter here. Base, collector. So this is input, this is output. Base is the common ground. Okay, so this one common base. Okay, next one. Okay, common base dia ada AV ke dia ada AI? AV. AI dia unity. Unity lah. Okay. AV dia high. Alright. So for next one common collector. Which one? Base. Apa dulu nak? Input dia base, emitter, collector. So this is input, this is output. Collector is the common and connect to ground. Okay, senang nak beza which one? Okay, so this one dia ada gain apa? AI high, AV unity. No gain is not zero because AV equals to V out over V in. Kalau zero maksudnya salah satu ni yang kena kosong, kan? So it is not zero, it is mungkin 5 over 5 dapat 1. So meaning dia ada value. Okay, dia ada value tapi ratio dia sama. Alright, so that is for what we have learned previously. So this is yang you guys tengok sini, this is IV load line. Okay, ataupun IV curve. Hari tu ada belajar dalam chapter 2. Okay, we have 3 regions for this load line. Previous class pun dah tengok this one. Okay, saya nak buat this record. Okay. Okay, the shaded area red and shaded area blue. Okay, which one is the saturation region? This one kan? Okay, and consider is on for the switching purpose. Okay, for red. Dekat red, what is the value for VCE? VCE equals to 0. Sebab dekat part C Y kan? Part C IC.
this one IC and VCE is considered the parameter at output. Nanti kita tengok sekejap lagi relate with the circuit. Okay, so ni lah saturation region. Okay, yang ni is the connections dia lah, forward bias for both. Okay, so now kita nak pergi to cut off region. Yang mana? Cut off region yang bawah ni kan. Consider this one is at off condition. What is the value for IC? Equals to 0. This one is open circuit kan, sebab tu dia off, current tak flow. Okay, yang ni short circuit. Okay, so this is off condition, this is on condition, and for off condition dua-dua is in reverse bias. Okay, and yang tengah ni is the Q point. No, bukan Q point. Active region is for operating region. Okay, yang mana dia dah on. Okay, dia akan sampai satu point dia stable. Stable is bukan off, dia on je all the time. Okay, and Q point is the optimum operating point. Yang tepi ni is the IB. IB ada few value lah. Kata kalau kita set IB tu, yang ni kalau 2, 4, 6, 8, 10, IB equals to 10 micro, so dia akan dapat this Q point dia. Contohnya lah, kalau nak 8 micro, Q point dia dekat sini, according to the value of IB. Sebab tu bila kita buat calculations nanti, IB is the one yang kita akan cari. Okay, so IB, base current. So for this load line ni penting sebab this one yang akan determine the operating system. Okay, yang mana the most optimum value, optimum point dia. Q point is the most optimum one. Okay, so for this one is active region, satu forward, satu reverse. Okay, this is for the biasing circuit. This one is considered as the connections lah. Okay, connections of the circuit we divide into 4: fixed bias, emitter stabilized, voltage divider, and DC bias with voltage feedback. Dia ada different configurations, different circuit for this one. Not to worry, we takkan suruh you guys hafal all this nama of circuit. You just know how to solve different circuit yang kita ada ni lah. Okay, kita ada 4 types ni, and all these circuits dia ada dia punya purpose dia asing-asing. Contohnya nak purpose ni kita guna yang paling sesuai is the fixed bias. Kalau nak improvekan dia, we use the emitter stabilized. Dia ada dia punya purpose. Okay, first one we will go to fixed bias circuit. This is the most simple, yang paling simple sekali. Okay, and this is for the circuit macam ni. For fixed bias circuit, dia ada C1 and C2, and this is the input port, this is the output port. Okay, dia ada I in kat sini, V in kat sini, I out, V out. Okay, and then the VCC is the supply. Dia common for both, maksudnya sama value. Okay, masuk belah sini, masuk belah sini. And then kalau kita nak buat the DC analysis, DC adalah yang kita kena kira. What are the parameter yang kita kena kira kalau kita relate with the BJT? Apa kena kira? IB, IE, IC, VB, VE, VC. In between ada V apa? VBE, VCE, VBC. VBE ni nak kena kira ke? Because 0.7 volt all the time. Okay, very good. Okay, so sekarang ni dekat dalam circuit ni ada C. Macam mana kita nak kira? Kat sini for DC analysis, open circuit for all capacitor. We have C1 and C2, but then the C1 and C2 consider as open circuit when we want to do the DC analysis. Bila kita nak kira all this current and voltage, C
C consider open. Maksudnya anything yang related, yang connect dengan C selepas kapasitor dia tak ada. Sebab dia open kat situ, dia terputus. Yang ni kira tak ada. Tu yang dapat this circuit. Ni circuit 1, tu yang dapat circuit nombor 2. Simplified circuit ya. Okay. For DC analysis dia lain tau. For DC analysis, capacitor consider open circuit. Kalau AC dia open, AC dia short, dia terbalik. Okay. So for DC memang dia ada situ, tetapi in calculations dia tak ada. Patut connect kat sini kan. So tapi dia tak ada. Sebab dia open. Dia open circuit. Anything, kalau ada resistor ke apa ke, kira tak ada lah. Sebab dia open circuit at the point. At C1 and C2 terputus hubungan. So dia open circuit kat situ. So anything yang related dia akan tak ada. So AC output signal, AC input signal semua tak ada. So we can get only this DC equivalent circuit sahaja untuk kira this I dengan voltage yang atas tadi ni. Okay, so dia akan jadi lagi simple lah dia circuit. Kan? Okay. Alright. So now we want to get all this IB, IE, IC, VB semua ni dekat this circuit saja. Circuit number 2. This circuit. Senang je lah kan? Okay, so we have 2 path. 2 laluan dia boleh lalu. Okay, saya tunjuk ni dulu. First is lalu sini. Guys, tengok sini. Goes here. Turun bawah. So this is path 1. Laluan 1. Laluan 2. From here. Straight je. Okay, so setiap satu laluan, 1 dan 2, all these 2 path, kita boleh dapatkan the KVL. Okay, dia akan ada KVL dia. Ni tak ada apa, the explanations. Okay, so this one faham all this red path dengan blue path. Okay, so now this is VCC dua-dua yang atas ni. VCC ni. This VCC, kenapa dia pecah dua? Because nak bagi nampak, you nampak dia punya path tu. Okay, but then this is actually the same point. Kena lukis ke for the DC analysis? Tak perlu lukis pun tak apa, as long as you faham lah. Kalau lagi senang nak kira, nak lukis balik pun boleh. Tapi nanti tak perlulah masukkan C tu kalau tak lukis pun. Alright. So now we want to do this. Kita nak buat dia punya KVL pula. Now kita dah determine the circuit, dah determine 2 path. Now we want to do the KVL. Okay, why? Because from the KVL we can get all this I and V kan. Okay, so this circuit actually, base emitter loop circuit is actually the path number 1 tu. Path ni, tapi dia lukis dalam bentuk macam ni. Because when we want to do the DC, remember apa yang saya bagi tahu, what happened to the voltage source connect to ground. Kan, bila nak buat KVL, the voltage source consider connect to ground. So bila kita connect to ground, bulat atas dengan ground bawah boleh sambung tak? Yang ni pun pergi ke ground. Boleh sambung tak? Maksudnya it is closed path. Satu path yang kan. So kita boleh buat satu loop lah. So kita consider the VCC yang atas tadi, dia duduk paling atas, consider pergi ke ground juga. Tak perlu lukis semula pun tak apa, as long as you boleh bayangkan. Okay. So now when we want to do the KVL kat sini, dia lalu sini pusing. Okay, so minus VCC plus sini B kan. Current apa yang ada? IB, RB plus VBE. Sebenarnya VBE sampai sini je. Sini VE. So plus VE equals to 0. But then here VE connect dengan, so VE is 0. So sebenarnya sama dengan ni. Kan? Okay. So now VCC ada value tak? Tak ada.
Biasanya mesti ada kan, 20 ke 15 ke, ikut dia lah kan. Okay, so RB ada tak? Ada. VBE? 0.7. So now do we can get the IB? So yang dapat this one. Bila pusing-pusing dapatlah that. Kena hafal ke? Tak payah hafal. Okay, dah faham do the KVL? Senang je lah kan. Okay, so that is for the first one, the KVL. Sebab tu saya kata yang paling penting kena cari IB. Sebab on the loop semua boleh ada on the parameter, IB je yang tak ada. Tapi once dah dapat the value, what is the other value that you can get? I equals to beta IB. Beta is given 50 ke 100 ke, depends. When dia ada BJT, dia mesti bagi sekali value beta dalam soalan. Okay, so from there you boleh dapat IB dan boleh dapat I. After that boleh dapat I. Kan? Okay, so dah dapat for the first loop 1. So kita nak buat for red 1 pula. Boleh? Alright, so now for loop 1 dia panggil collector emitter loop. Tak kira lah, tak ingat dia punya nama loop pun tak apa, as long as you tahu yang dia ada loop kat situ. Okay, lupakan yang ni, dia buat kod terbalik tu. Okay, so saya nak lalu macam ni. Dia terbalik je tu. Okay, so KVL dia macam mana? Minus VCC plus IC RC plus V apa kat tengah tu? VCE plus VE equals to 0. Dia tak plus VC dah sebab VC kat sini. Tapi yang ni 0. Ni tadi sama macam yang kita buat tadi tu. Ni one kan? Okay, so now what are the value yang kita ada? We have VCC ada. Okay, IC RC ada. VCE so boleh dapat tak? Okay, so boleh dapat the VCE. Okay, from here. Okay, and then this one is, kalau VCE is in between C to the E, sebab tu VCE equals to VC minus V. Sebab dia sebenarnya kalau saya lukis macam ni this is point C, so VC kat atas. Lepas tu this is point E. Yang ni C dengan E. So yang tengah adalah VCE. E sampai ke ground. Nampak tak? Okay, VC, kalau rasa seraba bagi tahu, kita lukis balik. VC, this is VC. VE, this is VE. VC daripada point C to the ground. VE point E to the ground. In between tu, sini is VCE tu. Sebab tu VCE equals to VC tolak VE. Same goes for VBE. VBE dia kod sebelah sini. Alamak, tak boleh gerak dah. Nak lukis semula ke? Ni B. Alamak. Ni B. Contohnya ni E. VE. VB. VBE kat sini je. Sorry. VBE situ. That is why VB equals to VBE plus VE. Kan? So VBE bawa VE pergi sebelah, dia tolak lah. Berpindah-pindah dah matanya. Okay, nampak tak? This one. Jadi kita buat exercise, nampak sikit kot. Okay. And then okay, dah sudah yang ni, DC analysis. Okay. Alright, these two path. Okay. So sekarang we want to relate with the load line and fixed bias. Okay. This one is the saturation region. Yang bawah is the
cut off. At saturation, VCE equals to 0. So, apa dia punya formula pula. Dia punya ni tadi. Relate dengan ni. KVL kita. If the VCE equals to 0, saya conteng sini je boleh? Kalau yang ni equals to 0, IC equals to VCC over RC. Betul tak? Dia bawa pergi sebelah sana kan? So, sama tak? Kan? So, it's actually this one comes from the KVL. Kenapa equals to 0? Sebab dia kata at saturation. Memang at saturation kat sini. Sebab tu equals to 0. Okay? That one is for saturation. Kita nak tengok for cut off. Cut off yang bawah IC equals to 0. Okay? For that one, kalau salah. Okay, kalau yang tu equals to 0, this one equals to 0. VCE sama dengan VCC. This one VCE equals to VCC at cut off. So if the question tanya find IC saturation, so you kena ingatlah at saturation VCE yang voltage tak ada. Okay, VCE. Meanwhile, kalau the question ask about VCE cut off, so the IC is the 0. Okay, kena ingat dia punya graph ni IC versus VCE. Alright, and then IC ni is the output dia. Dekat belah sini kan. So IC dekat sini, VCE dekat output juga. Okay, at the output port lah pendek kata. Okay. Alright, so this one is for saturation and cut off. Okay. So kita dapat this line yang hitam, kan? Sebab kita dapat this value, kita dapat this one, so we can draw the load line. Okay. And then yang ini adalah IB. IBQ. Q is the optimum point, the operating. Kata kalau dia set to 2 micro, so kita dapat on the intersect point. That will be the Q point. Okay, how to get the value of IBQ? IBQ is actually value yang kita kira tadi ni. Because this one is operation kan? So IBQ is equals to IB, value at the operation. So value yang sama. Alright. Okay, this is the difference between the Q point and load line. Q point is yang tengah, the intersect, the optimum one. Load line when the saturation and also the cut off region. Okay. The Q point also known as quiescent point or operating point. Okay, operating point. Load line is graphical between the output and current. Output voltage at the output. Okay. Itu je yang penting. Yang lain tu nanti you guys bacalah. Okay. So, ini adalah effect on the Q point. Kalau kita nak, bukan nak kacau lah. Kita nak vary on the Q point. Kita nak buat macam mana? First, kita tukar value of the IB. Sebab value IB will determine kat mana the Q point kan? IB rendah, Q point dia bawah. Kalau nak makin tinggi, increase the value of IB. Okay. And then, selain daripada tu, increasing the level of RC, tukar value RC this one lah. R1 ni kan VCC over RC kan? So, bila kita tukar value of RC, dia akan kacau juga kat mana Q point dia. Why? Kita nak tahu the Q point sebab we want to design a system, satu circuit. Lepas tu kita nak set kat mana the operating value dia yang paling best. Sebab sistem nak the most efficient. So kita nak cari macam mana kita nak vary the value of IB lah. Sebab IB akan determine value IC. And then that one will determine value of VCE. Okay, that is why all these circuits they relate with the IB tu. Okay, so ini kalau kita tukar value of RC, kita akan adjust on the point for Q point. Tapi dia tak banyak beza kan? Yang ni dengan yang ni hampir-hampir je. Kan? Okay, kalau kita tukar value RC, this one if we change the value of VCC supply. Okay, kalau supply dia makin kecil, dia makin rendah. This one. Nampak tak? What is the difference between these three? Yang nombor 1, 2 and 3. The most affect the Q point is the IB ke 1, 2, 3.
Maksudnya value IB kan. Kalau number 2 and 3 dia macam hampir sama. Ke dalam-dalam lah. Tapi dia hampir sama. So kalau kita tukar value IB terus nampak dia jump naik-naik kan. Okay. Itu yang pentingnya the value of IB. Memang dia kecil, microampere je, tapi dia determine the other parameters. Tak boleh nak kata dia yang terbaik. Yang tengah-tengah lah kot. Okay. Alright. Okay. Proper selections of the Q point is critical to ensure the stability. Kita nak the system to be stable, efficient. Dia relate dengan stable. Kalau fluctuate, signal sekejap tinggi rendah, tak stable kan. Macam mana nak kira as efficient if the output is fluctuate, not stable lah kan. Alright, so this is important. And fluctuations can lead to distortion, signal clipping, or even device damage. Okay, because if the semiconductor dia senang terbakar, same goes with the BJT. Okay, the component is very small, so this agak senang nak rosak lah. Okay, sebab tu important for the designer, for the engineer untuk design the system properly. Salah bagi value kan terbakar, short circuit kan. Okay, that is important lah. The choice of the Q point depends on the specific requirements of the circuit and the device. Okay, nak Q point tinggi macam Hamzah kata, which one is the best? Depend on the circuit, depends on the purpose. Kita nak tujuan apa. Okay. Alright, so this is an example. Let's do one example here. Ya, saya tahu dah ada jawapan. Kita buat dulu sekejap. Okay. First, kalau in the question dia nak IBQ and ICQ, meaning this one is at the operating region. Okay. From there kita boleh dapat from the KVL lah. Okay. So first we want to do the KVL. What happened to the C1 and C2? Okay, open circuit. Okay. So first laluan goes here, turun ke sini. Okay, what are the KVL dia? Minus 12 plus IB RB plus VC V apa? V. Kalau confuse you tulis base. Sini ammeter. VBE equals to 0. Okay, IB equals to IBQ equals to berapa? Okay, boleh dapat kan? Okay, jap kita buat for second pass pula. Lalu sini turun straight bawah. Okay, KVL 2 minus 12 plus IC RC plus VCE equals to 0. Tak perlu tulis plus VE pun tak apa sebab dia dah 0 kan. Okay, so get me the value of IB dengan VCE. So how about IC? IC equals to apa? Sebab A dia nak IB and IC. IC equals to Ijat IB equals to beta IB. Okay, so get me the value IB, IC, VCE. Beta 50. So dia akan bagi macam ni lah soalan dia. Dia mesti bagi value. Okay, where is attendance? Dah? Semua dah sign? Macam ramai tak datang lah. 1, 2, 3, 4, 5. Manalah anak-anak ni. Anak-anak. Okay, who can give the value for IB? 4.7 milli
Okay, so kalau 4.7 10 to the negative 5 maksudnya kalau kita nak tukar micro, sebenarnya any value yang you dapat dekat calculator boleh je tulis. Cuma kat sini saya nak tulis kita nak tarik 10 jadi negatif 6. So tadi 4.8 dia jadi 0.47 microampere. 47, sorry 47 ha. 47. Sebab kita tolak ke belakang titik perpuluhan. 47 microampere. Okay. So for IC just multiply with the 50. Beta. Okay, beta given 50. Berapa? 2.35 milliampere. Okay. Betul tak? Micro negatif 6, 10 negatif 3. Betul tak? Okay, VCE. Betul lah, tambah VCE. Sini tambah Jangan ingat VCE equals to 0 pula tu. Okay, VCE. Risau saya, takut confusing. Sekejap. Plus VCE equals to 0. Yang ni saya padam. Takut confuse. Okay. Yang ni pun samalah. Tukar-tukar. Plus VBE equals to 0. 6.83 volt. Okay, so that one will be VCEQ. Okay, sama. Value yang sama. Okay. Next one, kita nak cari VB and VC. Lepas tu baru boleh cari on the VBC. Okay. VB and VC. Kejap saya lukis kat sini. RB. Allah. Okay, base emitter. VCC, VB, VE. So in between here is VBE. In here, this one dia bukan VB tau, yang sebelah atas tu. So how to get the VB? Ini RB. How to get the VB? Dia sebenarnya VCC equals to V dekat RB. Dia bukan VB. V at the RB plus VB. V at the RB. Sebab kalau VB daripada base to the ground, dia ambil ke bawah. Normally student dia tertukar kat sini. Dia ingatkan VB is IB RB. Okay, V at the RB, IB, RB. So VB boleh dapat tak? 12 tadi kan? 12 tolak IB, RB. Kita ambil yang atas, the whole semua tolak the
VRB. So ini VRB tu. Nampak tak? Okay. Boleh? Any question? Lagi satu cara is VB equals to VBE tambah VE. Betul tak? Kalau kita ambil dari VB ke bawah. And then tapi from here kita tahu VE is equals to 0. Tu yang dapat equals to 0.7 VBE kan? Okay, this one is for VB. Yes. Ada dua cara. Boleh cuba cara dua-dua, dapat tak value yang sama? Sama kan? So you have to weigh lah. Saya tak kata kena hafal. You faham lah. Faham nak guna kod belah atas boleh, nak guna yang ikut belah bawah boleh. Actually, once you dah faham the KVL punya konsep, the voltage at each of the components, you boleh nak guna cara atas boleh, cara bawah boleh. Okay? This one sebab VE is equals to 0. Kalau VE ada value, then you have to masukkan lah. Katakanlah contoh contoh kat sini kita ada resistor RE. If we have resistor RE, VE equals to IE RE. Sebab VE dekat bawah, dekat point E tu, to the ground sahaja. So kalau kita ada resistor RE, dia dapatlah value VE. Allahu Akbar. Saya nak tulis E. Okay, E to the ground. Nampak tak? VE paling senang lah nak cari sebab dia paling bawah. What happened to the VC? Kalau VC pula macam mana? C dekat sini. Kalau kita buat macam ni dulu. Okay. VCC equals to VRC plus VC. Lepas tu equals to ICRC plus VC. So VC equals to VCC minus ICRC kan? Sama macam tadi lah. Kalau kita nak guna yang ni pula, cara tu, VC equals to VC E plus VE. Kalau VE 0, then VC equals to VCE. Okay? Ikutlah nak guna cara mana. Tapi kadang-kadang tengok, kalau value VCE kita ada, dan kita guna cara yang bawah. Kalau tak ada value bawah, dan guna cara yang tolak dari atas. Okay? Tak boleh kecilkan. Boleh? Any question? Yang kalau exam ada, dia tak bagi kan arrow-arrow? Tak ada. Dia cuma bagi arrow ni je. Arrow ni. Arrow dalam BJT je. Oh, dalam BJT. Dalam BJT. So you have to do the KVL sendiri nak lalu belah mana. Basically dia ada dua cara je. Satu yang belah input, satu belah output. Okay. Boleh? Kalau dah boleh yang tu, tolong dapatkan saya the value for VB, VE yang bawah tu. The next one lah. VB, VC and also VBC. VBC straight lah, VB tolak VC kan? Okay. Boleh? Kalau nak cari yang mana? So this one bukan VC.
boleh, ini VC lah. Boleh. Nak cari VCE kita sekejap VCE dah ada tadi. VC. Dia first thing normally memang kena cari IB. Lepas cari IB, cari all the current. Lepas tu mesti dia suruh cari VCE. Mana VRC? Okay. VRC yang ni. VRC daripada sini sampai C. Untuk voltage yang belah side satu lagi pula. Q tu operating point. Q point tu Q-cent point. The most optimum point. Maksudnya IBQ and ICQ maksudnya lah. Dah operating point dia. Okay. Boleh? So get me the value for VB, VC and VBC. Saya tahu ada jawapan dah. Okay, mana slide kita tadi? Ni lah slide kita kan. Okay, boleh cuba dua-dua cara. Dia bagi tunjuk cara ni. Cuba yang lagi satu dapat value yang sama tak? Okay. Dah? Ni Hamzah, ni siapa nama? Mukminin. So Mukminin dah? Mukmin? Belum. So dia duduk relax pula kat situ. Ijat? Ijat sampai mana dah? Saya nak tunjuk yang VBC dapat negatif tu. Ilhan? VBC. Nak ni kalau simple punya sangat ni. Siapa nak tanya saya kenapa dapat negatif? Ni, why this one is negative? Sebab bawah punya value lagi besar dari yang atas. VB tolak VC. Yes. Dia bukan arah. Kalau voltage dia bukan arah. Kalau current opposite direction. Polarity dia. Positif negatif. So kalau dapat negatif maksudnya yang belah sana tu yang positif. Dia pusing macam tu je. Okay, value tu tetap betul. Okay. So if you want to write, you boleh tulis VBC equal VCB equals to 6.13. Sebab kalau kira VC tolak VB mesti dapat this value. Okay, tu je beza dia. Boleh? Alright. Saya buat awak pening? Okay, so this one simple je. This one is the simple one untuk add saturation. Kalau add saturation, just ambil this value sahaja. Tetap kena buat the KVL. Minus VCC plus IC RC plus VCE equals to 0. Tapi since kalau dia kata find IC saturation, you terus tahu this is 0. Kan? Add saturation. Tetap kena buat KVL dulu. Alright? Tu yang boleh dapat this one. Kalau dia nak add cut off, then this one pula 0. Dia ada two conditions lah, cut off and saturation. Siapa yang masih tak faham balik, tolong tengok balik this video. And katakanlah if you want to tak nak tengok video dalam kelas ni, nak tengok video yang kelas lagi satu pun boleh. Maybe explanation saya lain sikit. Okay? Alright. So boleh pergi to second one? Tak boleh. Kita tak boleh take. Alah, tak payahlah take.
Ini dah faham belum yang tadi? Okey, kalau dah faham this one sama je. Tadi saya dah tunjuk dah pun kalau ada RE. Tu je beza dia. That is difference. Sikit je. Tadi kan saya dah tunjuk bawah kalau ada RE. So this one dia tambah RE je. Okey, kita buat sikit. Sikit. Okey. Siapa nama yang Allah Akbar ni? Jazel. Jazli. Oh, sebab saya lepas saya ada kenal Jazli yang semester 8 semester 9. Jazli. Okay. So now kita nak buat sama. This one sama je dengan tadi, cuma dia ada tambah RE. So dia ada tambah another one I. Lalu sini sama je. KVL dia minus VCC plus IB, RB plus BBE plus IE, RE equals to 0. Tu je beza dia. Okay. Ya. Sebab dia lagi this one is dia lagi stable lah, because dia ada yes. Okay, kita nak buat untuk second one. KVL yang kat situ pula minus VCC plus IC RC plus VCE plus IE RE equals to 0. Okay, so now we have dua. Macam mana ni madam? Ada IB, ada IE. Macam mana tu? Ingat tak kita ada beta equals to sorry. IC over IB. Sama je kan? Okay. And then another one we have IE. So bolehlah masukkan kat dalam. Kita tengok bawah dia buat macam mana. Okay, lagi satu this one. IE beta plus 1 IB. IC beta IB. Okay, this two lah kot yang penting. Ni penting. This one kena hafal. Okay, so ni replace lah dekat dalam ni. Kan? Substitute this, dia jadi macam ni. Substitute the beta plus 1 IB. Ganti. Senang punya. Alright. Okay. Dia punya equation KVL dia macam panjang, tapi sebenarnya value tu semua dah ada dan you boleh manipulate the value. Kan? Yang penting kena tahu benda ni lah, kotak ni. Ini yang penting. Okay, ini kena hafal. Memang we will not be given. Beta value sahaja will be given. Okay? Alright. So, boleh dapat the IB. Since dah dapat IB, so gunalah cara yang tadi untuk dapat the yang ni kan. Mana dah? Tak apalah, buat balik lah. Minus VCC plus IC RC plus VCE plus IE RE equals to 0. Okay. So ganti, nak guna cara ganti boleh, nak guna IE equals to IC plus IB pun boleh. So faktorkan, tu yang dapat VCE. Okay. Ni kalau you dah masukkan value 5, 10, so senang je pun sebenarnya. Okay. And then this one sama macam tadi saya dah tunjuk. VE ambil daripada emitter to the voltage. Since we have the resistor dekat bawah, this is for VE. So since we have the resistor RE, dia ada value lah. Sebab 0 dekat sini, 0 dekat bawah. So VE bukan 0. Sebab tu dia ada value. VE equals to IE RE. And then untuk cari VC and VB sama macam tadi. It just dia ada VE. Kan? Kalau tadi VE tu equals to 0 je. Okay? Boleh? So
Senang je kan? Kenapa saya letak kosong kat sini? Okay. Alright. Saja untuk ni dah ada. Okay, boleh any question? Sekejap nak buat one example? Okay, so yang ni sekejap load line. Okay, this one is just kita tengok ni sekejap. Improve stability. What is the perbezaan, the difference between the second one yang ada RE with the one yang tak ada RE? Okay, the functions of the RE resistor is for stability purpose. Okay, kalau kita nak enhance, katakanlah kalau we have one circuit tapi tak berapa stable, and then we want to enhance the stability, kita tambah one resistor dekat ammeter. So the stability dia akan effect dekat sini, dia ada RE. Sebab dekat dalam KVL dia ada this RE. So tu je. Yang lain sini sama, at cut off sama, tak ada effect. Sebab I is equals to 0 for cut off, kan? It just beza dia dekat saturation region sahaja. Okay, on the value of the IC, dia akan effect, meaning that the value of RE will effect the value of IC saturation. Okay, so let's do one example. Saya nak kita tukar value. Mana circuit? Okay, kita buat saya nak screenshot circuit ni. Circuit satu mana nak screenshot? Setelah kita lukis je lah. Okay. Allah, buruknya. Resistor, alahai. Lukislah masing-masing punya circuit dulu. Circuit sama macam tadi. So yang ini kita letak 1K, 2K, 3K, and then beta equals to 100. Apa lagi? Ni je kan? Ground. Okay, so get me the value of IB, IC, IE, VB E 0.7, VCE, VB, VC, VCB. Semua ni saya nak panggil nama lah. Ni lah soalannya. Tahulah saya lukis tak cantik. Okay, saya nak panggil Daniel Haikal, IB, and then Danish Farhan, IC, Luqman Haikal, IE. Okay, dah cukup. Karen, Syafi'i, VCE. Okay, and Ani Ikmal, VB, Hakimi, VC, Zuhairi Zakwan, VCB. Dah, saya tak ingat dah siapa namanya. Cepat. Saya tak bawa marker, kau tak boleh suruh lukis. Okay. Alright, Daniel, IB. Betul, saya tak tahu jawapan dia logik ke tak, sebab saya pakai buat je ni. Tak apa, as long as dapat value, bukan zero lah. Kalau zero tu salah. Siapa antara IB, IC, IE, siapa yang dah dapat, bagi tahu je. Berapa? Daniel berapa? 40? 4.7? Micro, mili? Meter. Bukan meter ya, ampere. Micro ke mili?
4.7 darab 10 negatif 3. Okay, mili. Okay. And then siapa lagi dah dapat jawapan? Which one? Ha? IB 63. Yang lain? 9 mikro. 6. 3.49 mikro. Okay. So yang lain? IC IC dapat berapa IB? Ha, tak. Maksudnya IB 4.7 tu salah. Macam tu ke? Betul? Okey. IE siapa? Mili. Ha? Tak mili? 1 ampere terus? Betul ke? Jauh benar IC and IE ni. 6.4. Ha. Nampak 6.4 mili. Tak tahu. Ha, ni logik sikit. Sebab if you want, kata kalau you nak check, buat je lah IE equals to IC tambah IB. Kalau nak check. Okay? Okay. So next one, siapa yang tak dapat, tak faham, raise up, nanti kita tengok. Siapa yang dapat, then that's good. Dah faham lah maksudnya. Okay, next one, voltage. Yang mana tu? VCE negatif. Dah pelik tu negatif, tak apa. Okay, lagi? VC berapa? Okay. VB 0 point? VBE 0.7. VE bukan kosong. Because VE dekat sini. VE kat situ. Sini yang kosong. Kalau tadi VE ni E, dia terus pergi ke ground. Yang tadi, this one sebab dia ada 3K resistor. So VE is not 0. Oh, lagi satu tertinggal VE okey. Okey. VB dengan VCB VE lagi. Berapa? Anyone? Ya? IC 6.35 ke 6.4? You guna IC equals to IE ke? IC equal to alpha Beta IB. Boleh lah, takut dia dah bunda awal-awal. Tapi please ya, nanti kalau dalam test buat dalam 3.4 ke. Takut kalau bunda awal-awal dia jadi macam tadilah 6.35 dengan 6.4. So takkan dapat makan penuh kalau jawapan dia sepatutnya 6.35. So buatlah 3 atau 4 titik. Okay. Alright, so VB and the rest, VB, VCB and VE. Siapa dapat? Siapa tadi nama yang dipanggil? Zuhairi. Zuhairi which one? BCB. Berapa? You dapat berapa VB? Dia nak tunggu orang jawab VB dulu baru dia nak tengok. Tak apa nama semua. Oh ya ke? Dari first. Semua orang lain ke? Siapa yang dapat sama macam ni? Amin. Semua dapat lain ke? Sampai ID. Okey, kita jap, ada masa sikit kita buat sama-sama jap.
Okey. Saya terpaksa tulis dengan sekecil-kecilnya. Okey. KVL sini. Sini KVL dia. Okay, please check KVL. Minus 20 plus 1K I B plus VB E plus 3K I E equals to 0. Lepas tu gantikan IE equals to beta plus 1 IB. Gantikan dalam tu. So you can get the IB. Nampak tak? You can get the IB from the gantikan IE equals to beta plus 1 IB. Tengok IB. Sekejap. Okay, so itu KVL yang tu. So kita buat yang belah sini pula. Okay, KVL yang kedua. Minus 20 plus 2K IC plus VCE plus 3K IE equals to 0. So you boleh gantikan IE equals to IC. Boleh dapat the VCE. Yang mana 11.9? Ini salah lah. Okey. Negatif juga Okey. Macam pelik sikit, tapi tak apa. Biasanya dia tak negatif. Mungkin VCC tu kena value yang lebih besar lah. Okey. Lagi yang lain VB, VCB and VE. Kat mana tersangkut? Hamzah kat mana tersangkut? Saya. Ya, tapi kenapa tak bagi saya jawapan yang saya nak ni? Kalau tak tersangkut, kenapa tak bagi jawapan VB, VCB dan VE ni? Okey. Lagi yang lain? Hussein? Berapa? Saya nak VB, VCB and VE. VE paling simple. VE paling simple 3K darab dengan IE terus. Ya? IR? This is IB. IBRB. Okey. Yang ni siapa lagi boleh bagi jawapan the value? $19. Okey, lagi? Yang mana? Tu 12.5. Tukar pula. Betul? Yang lain dapat sama tak? Okey. So VCB negatif lah kan? Kenapa? Dah Hasan, cepat saya nak value VE. Hasan value VE. Hasan VE.
Saya tak kat CV dengan JE. VCB and VE. Senang je yang bawah tu. Semua dapat value sama tak? Yang pakai yang saya potong-potong ni. Kalau dapat lain, please inform. Okay. 19.2. Which one 19? Ha? 19 point? 3K darab dengan 6.4 mili Okay. Oh, patutlah VCE dapat negatif sebab voltage kat atas tu lagi kecil. Okay. Okay, VCB. Last one, VCB. Hussein? VCB? Siapa yang tadi sebenarnya kena VCB ya? Saya pun lupa dah. Tak, siapa yang nama dia dipanggil tu makin diam dah. Tak mengaku dah. VC tolak VB. VC tolak VB. VCB, VC tolak VB. Mesti dapat negatif. Okay. So semua dah dapat. Sama tak?